go! My game is fucking bummy, I can't even fucking play this shit, what the fuck? Dia pun kena bunuh semua lah. Health recovery. Dia kena bunuh semua. Health recovery. Yeah, kena bunuh semua. Health recovery. Yeah, let's go. Nice. Oh, let's go, bapak. Let's go. The ring's closing. Bagi dia pergi tu. Oh, eh, bapak stylo. Yours. What does it mean? What does it mean? What does it mean? Winner. Iman, nama kau kan? Tahu apa? Babi, aku ada 4 kill. How? Let's go. Oh, my usual. Dah masuklah. Man. Aku pun dah. Main lah. Oh, ada cannon. Suka dulu tak nak. Ni main tak kan? Sekejap. Tunggu nak loading je. Weh, kita dah masuk dah. Eh tak, dah. Aku dah masuk lah. Cuma... Tak, ni kita orang dah masuk kat dalam ni. Ha, aku dah masuk kat ni. Dah dekat on site dah. Ni kau. Kau tak nampak aku. Ni kau. Oh, kau kat bawah. Ni? Mana? Ni lah. Nampak aku. Spawn. Confirm. Nampak. Takkanlah berat. Apex tu boleh main. Iman, kau jalan mana-mana. Nanti aku tipik kat kau. Aku tak tahu berapa punya range dia. Oh, belakang kau. Let's go. Aku tak ada senjata doh. Ambil lah kat atas ni. Grappling hook. Oh. Ada bow. Oh, ada. Ada apa ni? Oh. Weh. Bukan kat tu. Leleh aku nak cari enemy ni. Aku punya FPS ni pun tak berapa bagus. Long sword. Bukan katana. Oh ni ada armor. Oh, kuasa. Kau tak tahu apa kuasa? F dengan V. Eh? Oh, F. Ni mana atas ni ada, ada armor. Oh, aku nak kat tanah. Huh.
Kau agak long fort. Cepat tadi buka aku nampak ada orang. Eh, orang ni kat aku. Mana kau? Bawah ni. Oh lah, enemy lah. Enemy tu apa ni? Mana kau? Eh, mana enemy tu? Ni bukan ni. Enemy? Haa, cantik. Enemy ke tu? Haa, oh, enemy. Cantik mana? Mana aku nak ukur, aku nak ukur kuasa kan? Ah, aku dah backup, aku backup. Wah. Mana yang lain? Dah mati ya. Babi tak kena cipai. Tolong lah. Woo, lari lu. Oh shit, aku mati. Yeah. Oh nice, boleh heal diri sendiri. Fuck yeah. Okay, dah mati ya. Mana kau? Eh, itu kau. Oh, aku kena retreat. Iman, tunggu je. The healing may begin. Baby cherry. Siapa lagi? Siapa lagi? Mana kita punya geng? Mati ya? Lemah. Oh, oh mati dah tu. Kesian dia. Mana cibai? Ui. Mantap. Let my friend be healed. Oh, aplo aplo. Heal heal heal. Your kindness will not go unnoticed. Ai yu. Jiang wai. You had no chance. Power lah Iman, cibai. Tak. Boleh TP bodoh. Nice gila sial. Not yet. Aku suka bodoh karakter ni. Aku boleh heal korang. Aku dah kata dah. The support life choose me. I didn't choose the support life. The support life choose me. Ping. The healing may begin. Woo! Babi macam Assassin's Creed lah cibai. Spider. Ya bodoh. Aku orang nak agree lah Ram. Battle game. Oh shit. Iman. Ya, yeah, ada orang. Ring. Oh, kita dah kat dalam ah. Oh, chow, Iman, chow. Mana chow?
Oh tak, dia macam ada bomb tu. Macam PUBG ke? PUBG kan ada macam bomb, satu bomb masa area. Ha, bomb area. Mana last night? Ya, tu tak beritahu. Kan? Ya, ya. Cari apa? Oh man. Iman, Iman ada orang. Eh, atas. Gula. Bila ramai-ramai jadi sangkut. Not to another. Tengah larwan lah, tak nak join. Ya, aku pergi join. Allah kacang. Allah kacang Iman. 4 kill. Oh, Iman 8 kill je. Iman memang game yang confirm yang carry lah. Tapi kau total damage banyak lagi tu. Sekejap bila aku boleh. Iman mana-mana game carry tu.